I terpaksa, Pak. Terpaksa sebab I dah tak tahan. Tak tahan apa je ni? Apa? Jangan fikir bukan. I dah tak tahan. Rindu dekat you hari-hari itu tak? Terus sekarang ni biar dekat dengan you. I dah tak payah dah tahan-tahan rindu. You ada je depan mata I. Kan? Sukalah kacau-kacau I. Nah, betul lah. Janji tak semestinya ditepati. Tasha, makan yuk. Okey, Tasha nak makan apa? Cakap je. Tasha nak mama. Tasha. Tolehlah kat papa sikit. Hari ini kita jumpa mama, eh? Ha? Jumpa mama? Betul ke? Betullah. Yeay! Thank you, papa.